السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أغننا بالعلم وزيدنا بالحلم، وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. أوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله سنة رسوله صلى الله عليه وسلم، ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. آمين يا رب العالمين. وقال الشيخ الشارح رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه وبعلومكم وبعلوم مشايخنا في الدارين، آمين يا رب العالمين. قد الشارح رحمه الله تعالى الباب الثالث والملبب يكتيغا منه من القسم الثالث daripada bahagian yang ketiga، iaitu bab tiga huruf tambah tiga huruf، ialah khabar babul if'ilali. Babul if'ilali alif i'ali wa qa'idatuhu، dan bermula kaedahnya kaedah al-bab ath-thalithi ataupun al-ba' atau babil if'ila if'ali، iaitu fi naqli ay hal kauni qa'idatihi ka'inatan fi naqli، ataupun al-ka'inatu yang adalah ia kaedah itu fi naqli ay fi naqli ath-thulathi al-mujarradi، pada memindahkan sulasi mujarrad ilaihi kepadanya، ilal babi thalithi ataupun ila babi lif'i ali. Itu khabar dia antazida ta'wil masdar، jadi khabar qa'idatuhu antazida bahawa menambah ia oleh engkau. Tazida ta'aluk fi fi awalihi pada awalnya، awal babi thalithi ataupun awal babi lif'i ali. Tambah apa maf'ul bih al-hamzata akan hamzah، itu satu. Lagi dua lagi mana؟ wa antu karriro atah berkata antazida، wa antu karriro dan bahawa mengulang-ulang ia oleh engkau akan maf'ul bih aina fi'lihi، akan ain fi'ilnya fi'il babili fi'ali. Bila tengok alif i ali، mula-mula tambah hamzah depan lah، if i al if tu hamzatul wasal lah، kemudian diulangkan ain، ain fi'il iaitu apa؟ ain dengan ain lah، alif i ali، ain dengan a، ini dua tu. Kemudian lagi satunya wa antazina، ataf antazina lagi، wa antazina dan bahawa menambah ia oleh engkau، baina aynai، baina aynai fi'li، aynai asalnya aynaini tapi diidhafakan kena hazaf nun، baina aynai fi'la، baina aynai fi'li، antara dua ain fi'ilnya fi'il babil fi'ali. Jadi tambah apa؟ maf'ul bih al-wawa akan waw، okay.
akan waw. Asalnya if'au ala lah. Ha, kalau madinya if'au ala. Jadi if'au ala tu, if'au ala, ha, antara ai dengan ai tambah waw. Tengok-tengok. If'au ala. Jadi ada tambah hamzah, ada ada ulang ai, dan juga ada tambah waw antara ai. Ha, ini cukuplah 6 sudah sih. Taqulu berkata ia oleh engkau ta'aluk fi fi bithli fa'ala, pada umpama wazan fa'ala. Kata apa? If'au ala. Ha, tu fi'il madhi. If'au ala. Eh? If'au ala. Jadi asalnya fa'ala. Fa'ala. Lepas tu jadikan fi'il madhi. Tambah hamzah. Ulang ain. Dan tambah waw tengah-tengah ain tu. Jadilah if'au ala. Biziyadatil hamzati ay hala kauni if'au ala. Hal keadaan wazan if'au ala itu kainan adalah ia. Biziyadatil hamzati, dengan ditambah, dengan menambahkan akan hamzah. Itu idhafah masdar kepada maf'ul. Biziyadatil hamzati, dengan menambahkan akan hamzah, iaitu hamzatil wasli lah. Hamzah wasal. Wa ahadil ainaini ataf lagi kepada ziyadah. Ataf berkata hamzah. Itu okay, iaitu ziyadah ahadil ainaini, salah satu daripada dua ain. Salah satu daripada dua ain tambah lagi. Asalnya fa'ala ada ain, ainul fa'lihi, tapi tambah satu lagi. Itu dia panggil mazid lah. Wal wawi dan waw. Al-wawi tu ai bi ziyadatil wawi. Atah berkata hamzah ai bi ziyadatil wawi, dengan menambahkan akan waw. Cukuplah tiga tu. Tambah waw tu bainahuma, ai hala kaunil wawi kainan bainahuma. Ta'aluk mahzuf hal sahih hal kepada al-waw, iaitu hal keadaan waw itu adalah ia antara keduanya, antara al-aidaini, antara dua ain tu. Jadi waw tu masuk celah-celah antara ain, kemudian tambah alif hamzah waktu wasal, dan tambah ain yang satu lagi, jadilah mazid sudasi, iaitu bab kisim yang ketiga, bab yang ketiga, iaitu if'au ala. Kama taqulu ay wadhalika. Wadhalika, wadhalika apa? Wadhalika mithlu fa'ala if'au ala, ataupun wadhalika wadhalika if'au ala biziyadati, ataupun itulah wadhalika, dan bermula demikian mithlu fa'ala, umpama fa'ala tu if'au ala biziyadati alhamzati ila akhirihi. Nah, kainun adalah ia. Kama taqulu, seperti mana berkata ia oleh engkau, berkata ta'aluk fi fi nahwi, pada umpama asyabah, pada lafaz asyabah. Ain tu ainul fi'li, shin tu ain tu fa'ul fi'li, shin tu ainul fi'li, ba tu lamul fi'li. Okey lah, cukup lah fa'ul fi'li, ainul fi'li, lamul fi'li. Itu itu sulasi mujarrad. Boleh jadi sulasi mazi isim ketiga, bab yang ketiga, iaitu if'au ala atau wazan if'au ala. Maka jadilah i'shaw syaba, i'shaw syaba. Jadi tambah hamzatul wasal pan, kemudian shin tu adalah ainul fi'lil, ainu fi'lihi, ain fi'il yang berulang, dan tambah waw di celah-celah shin. Biziyadatil hamzati ay hala kauni i'shaw syaba. Hal kadan i'shaw syaba itu kainan adalah ia. Biziyadatil hamzati, dengan menambahkan akan hamzah. Wa ahadish syai'aini, wa ahadish syinaini, dan salah satu atah berkata hamzah ay biziyadati ahadish syinaini, dan menambahkan akan salah satu daripada dua syin. Huruf syin itulah. Asal pada syin adalah syin ya nun. Jadi syinun. Walwawi, walwawi atau berkata hamzati ay biziyadatil wawi, dengan ditambah, dengan menambahkan akan waw. Bainahuma ay hala kauni ziyadatil wawi, boleh, ataupun hala kauni wawi selalu pun tak apa. Hal kaan waw itu kainatan adalah ia, sabitatan sabit ia, maujudatan ada ia, bainahuma antara keduanya, kedua
Kedua asyidaini, dua syin tu. Jadilah i'shaw syabah. Taqulu, berkata ia oleh engkau, i'shaw, i'shaw syabatil ardu. Betul lah. I'shaw syabatil ardu. I'shaw syabatil ardu. Apa dia? Telah memenuhi oleh rumput-rumput itu. Telah memenuhi rumput-rumput itu. Oh, itu. Itu, okay. I'shaw syabatil ardu lah. I'shaw syabatil ardu. Telah memenuhi rumput-rumput. Telah memenuhi oleh rumput-rumput itu akan bumi. Itu makna i'shaw syabah. Telah memenuhi rumput-rumput. Lepas tu dia kata, idza kathura asyabuha. Apabila kita, bila kita kata i'shaw syabatil ardu tu, iaitu idza kathura, apabila banyak ia, asyabuha, oleh kehijauannya, kehijauan al-ardi, kehijauan bumi. Jadi kita terjemahnya kehijauan bumi ni rumput lah, banyak rumput. Tersangat banyak rumput sehingga kita kata i'shaw syabatil ardu. Tu ye. Habis. Wa huwa, dah i'shaw syabah tu apa dia? Wa huwa, dah bermula dia, dia i'shaw syabah tu ialah khabar fi'lun, ialah suatu fi'il sifat madin yang telah lepas. Ala wazni ay kainun, adalah ia fi'il madhi itu. Ala wazni if'au ala, atah wazan if'au ala. Habis. Atah wazan if'au ala. Titik. Lepas tu, apa tu? Ya'shaw shibu. Ya'shaw shibu bukan ta'shaw shibu tu. Ya'shaw shibu. Ya'shaw syaba, ya'shaw shibu. If'au ala, if'au ilu. Yaf'au ilu. Susah sikit nak sebut. Lagi pula perkataan ni jarang lah wazan ni. Ya'shaw shibu ialah khabar mudari'uhu. Bermula ya'shaw shibu itu ialah mudari'nya, mudari' babi lif'i ali, ataupun mudari'nya mudari' i'shaw syabah. Ala wazdi ay hala kauni mudari'ihi, hal keadaan mudari'nya itu. Kainan adalah ia. Ala wazdi atas wazan yaf'a'ilu, bukan taf'a'ilu. Boleh je nak buat taf'a'ilu, tapi ni kalau mengaji lah, mengaji betul lah, betul bilah. Nak kata tak syau syibu, tak apa. Tapi dia nak buat contoh selalunya, biasa dengan ia, ia mudara'ah. Yaf'a'ilu. Tu dia punya wazan lah, yaf'a'ilu. Iaitu tadi itulah i'shaw syabah dengan makna telah memenuhi rumput-rumput. Bila kita buat i'shaw syabah tu dengan makna idza kathura asyabuha, apabila banyak kehijauannya tu rumput tu lah. Habis i'shi syaban, ni masuk atas wazan mushtaq dia, if'i alan, if'i alan biqalbil wawi ay hala kaun i'shi syaban tu, al-kar i'shi syaban. Kainan adalah ia biqalbil wawi, dengan menukarkan akan waw, sifat bagi waw az-zaidati yang tambahan. Tambahan lah. Kasanya if'au ala, kita tambah hamzatul wasal, takrirkan ain fi'il, dan kita tambahkan waw. Jadi waw tu za'idah dia panggil. Jadi kita tukarkan waw za'idah tu. Maf'ul bih kedua, ya an tukar akan waw, akan ya. Ya itu maf'ul bih lah. Tapi nisbah kalau dikata, kalau kalau ikutkan al-wawi itu maf'ul bih. Tapi sebagai idhafah kita tak erak lah maf'ul bih. Dia panggil idhafah masdar kepada maf'ulnya. Jadi wa ya itu maf'ul kedua. Okay, ditukarkan waw zaidah tadi kepada ya. Sebab apa ditukar? Ilat. Likisari ma qablaha. Kerana terkasrahnya barang, yakni haraf. Qablaha aima thabata qablaha, barang yang telah sabit ia, ia barang sebelumnya, sebelum waw itu. Jadi sebab atas wazan i'shi shi, ha, shin tu di bari bawah. Takkan nak baca i'shiu, ha, i'shiu syaban. Boleh nak baca, nak baca boleh. Tapi orang Arab berat. Ya, atas kaedah saraf je, atas kaedah saraf, ia itu bila mati, ia tu bila mati sebelum dia berbaris,
alif tu bila alif tu memang matilah. Apa waw tu bila apabila waw tu mati, okey. If au ala yaf'au ilu if i alan, okey, matian if au ala au tu. Okey, waw tu mati asalnya. Kemudian baris selepas dia tu, baris sebelum dia itu baris kasrah. Okey, ada ikutkan if iu alan, okey. Tapi beratlah itu. Tak munasabah. Dia panggil harakat dia tak munasabah dengan waw. Harakat munasabah dengan waw sebelumnya ialah dhammah. Harakat munasabah sebelum alif ialah fathah. Harakat munasabah sebelumnya ialah kasrah. Maka sini kasrah ditukar ke alif zaidah waw zaidah tu kepada ya, jadi if'i alan i'shi syaban. Masdaru apa ni? I'shi syaban tu i'shi syaban tu masdaru okey. Tu khabar dia lah. Ataupun boleh tambah khabar di mubtada in mahdhuf taqdiru huwa. Bermula dia i'shi syaban tadi tu ialah masdaru al-babi thalithi. Masdar bagi bab yang ketiga. Ya, pada bab yang ketiga. Ha, pada bahagian yang ketiga. Ha, tu masdar dia. Ala wazdi fi'alan ay hala kauni masdarihi kainan hal keadaan masdar. Iaitu adalah ia. Ala wazdi fi'alan atau wazan i'fi'al. Wa yusamma hadha ay hadha al-babu, dan dipernamakan akan ini bab itu sebagai maf'ulun bih bab li'fi'ali, bab i'fi'al. Itu habis. Itu bahagian pertama, bahagian ketiga, bab yang ketiga. Sekarang bahagian ketiga, bab keempat. Al-babu rabi'u, dan bermula bab yang keempat. Minhu minal qismi thalithi, daripada bab yang ketiga itu khabar babu li'fi'in, babu li'fi'in lali. If'in lal pula. Wa qa'idatuhu, dan bermula kaedahnya, kaedah alif'in alif'in lali tu. Fi naqli ay hala kauni qa'idatihi kainan, ataupun al-kainatu, yang adalah ia. Fi naqli, pada memindahkan. Ay fi naqli thulathiyil mujarradi, pada memindahkan sulasi mujarrad. Ilaihi ila babi al-rabi'i, pada bab yang keempat ni. Lagu mana kaedah dia? Ta'wil masdar jadi khabar kepada qa'idatu. Antazida, bahwa menambah ia oleh kau. Ay ziyadatuka, jadi khabar. Jadi menambah akan oleh kau. Fi awalihi, tambah tu ta'luk fi. Fi tu jadi zarfu lagwin, orang lagar lah. Fi awalihi, pada awalnya. Awalil babir rabi'i, pada awal bab yang keempat. Tambah apa? Maf'ulu bih al-hamzata, ialah akan hamzah. Satu hamzah ni, yakni hamzat al-wasli lah. Atah berkata antazida lagi. Wa antazida, dan bahawa menambah ia oleh engkau. Maf'ulu bih an-nuna, akan nun. Baina aini fi'lihi, antara ain fi'lnya fi'l babir rabi'i. Wala bi fi'lihi, dan la fi'lnya nyo al-babir rabi'i. Ha, tengoklah wazan if'illah lo. Antara ain fi'il dengan la fi'il ada nun. Ada nun. Asalnya fa'ala, tambah alif hamzah. Hamzah wasal depan. Kemudian tambah nun. Kemudian tambah satu lagi. La fi'il dia. Mana? Wa antukarriro atau antazidah. Wa antukarriro, dan mengulang-ulang ia oleh engkau. Akan maf'ul bih la mafi'lihi. Akan la fi'il nyu al-babir rabi'i. Habis. Hai, tu lam lah. Lam tu ada alih eh. Tengah-tengah tu ada alih. Kalau dia sebab masdar lah. Okey. Nisbah madhiyah if'alala lah. Okey. If'alala. Okey, if'alala, tambah hamzah wasal, tambah nun, takrir lam. Okey. Tapi wala takrir lam tu wala tudghama. Wala tudghama ai wa alla tudghama, dan bahawa tidak diidghamkan dia kan lam fi'lihi tu. Habis titik. Taqulu, berkata ia oleh engkau. Ta'aluk fi, fi mithli fa'ala, pada umpama fa'ala. Itu if'allala, lafaz if'allala. Biziyadatil hamzati ay hala kaun if'allala, hal keadaan if'allala itu. Biziyadatil hamzati, dengan menambahkan akan hamzah.
wan nuni dan nun. Habis. Hamzah tu ai hamzatil wasli lah dengan nun. Habis. Wa ahadil lamaini atah lagi pada al hamzati ai bi ziyadati ahadil lamaini dan menambahkan salah satu daripada dua lam. Min ghairi idghamin ataupun idgham dia ada hamzah patutnya ba atas wazan adghama yudghimu idghaman wa huwa mudghimun wa dhaka mudghamun. Jadi idgham tu kalau kita lama ni tak ada, kalau kita cetakkan macam ni dia tak ada hamzah, patutnya ada hamzah di bawah. Kalau tak ada hamzah seolah-olah boleh baca ghairi idghamin. Eh tak boleh eh. Ya, dia kena baca ghairi idghamin. Sebab dia asal wazan ada ghama yudghimu idghaman min ghairi idghamin tanpa idgham. Idgham masuk antara huruf sama tu masuk. Bila masuk ada sabdu, ni tak ada. Tak macam dululah. Macam ihmarra, tu ada sabdu. Ihmarra, tu ada ulang kata ra, kemudian kita sambungkan, kita idghamkan, maka jadilah ihmarra. Ada dia punya sabdu dia. Kama taqulu ay wa dhalika mithlu fa'ala if'allala bi ziyadatil hamzati ila akhirih kainun adalah ia. Ta'alluq kama kepada khabar mutanab mahdhuf. Kama seperti mana barang taqulu berkata ia oleh engkau fi nahwi pada umpama qa'isa. Pada perkataan lafa qa'isa. Apa dia? Qa'isa atau fa'ila. Kalau qa'asa fa'ala, ikutlah. Ini dia bagi tadrib kan. Ikutlah. Iq'an sasa. Iq'an sasa. Tu iq'an sasa ni bongkok lah. Bongkok. Maksudnya dia bongkok. Iq'an sasa if'an lala. Iq'an sasa. Ini iq'an sasa ni tambah hamzah. Kemudian tambah nun tu. Nun juga telah-telah antara ain dengan sin. Iaitu ain dengan sin tu. Kemudian sin tu ulang dua kali tanpa ilqa. Okay. Bi ziyadatil hamzati ay hala kauni iq'an sasa. Hal kare iq'an sasa tu kainan adalah ia. Bi ziyadatil hamzati dengan menambahkan akan hara hamzah. Ay hamzatil wasli. Hamzah wasal. Wan nuni dan nun. Wa ahadis shi. Wa ahadis sinaini. Dan salah satu daripada dua sin. Min ghairi idghamin ai hal kauni ahadis sinaini kainan. Hal keadaan salah satu daripada dua sin itu adalah ia. Min ghairi idghamin. Dia pun sama ada hamzah tanpa perlu idgham. Jadi ta'alluq suatu mahzuf hal sahib hal kepada wahid apa sahih hal kepada ahadis sinaini. Ahadis sai ahadis sinaini itu idhafah dia ma'rifah. Sebab apa ma'rifah? Kerana diidhafahkan dengan mudhafu ilaih yang ada alif lam. Maka idhafah yang mana-mana antara alamat ma'rifah, maka idhafah itu menjadi ma'rifah. Kemudianlah buat ta'alluq suatu hal. Taqulu berkata ia oleh kau iq'an sasa. Itu fa'il dia. Iq'an sasa if'an lala. Ai, apa makna iq'an sasa tu? Iq'an sasa. Bukan bongkok tadi tu. Bongkok tu qa'isa tu. Betul lah. Betul. Yakni. Ni apa maksud iqa'an sasa? Khalafa. Okey. Khalafa ni patah balik. Satu. Waraja'a. Dan patah balik lah. Patah balik dan balik. Ala khilafi. Ala khilafi lihdi dabi. Ala khilafi lihdi dabi. Atah bertentangan bongkok bahagian belakang. Balik, patah balik dalam keadaan tu. Okey, ala khilafi lihdi dabi atah bertentangan bongkok bahagian belakang. Lihdi dab tu bongkok bahagian belakang. Tu makna iq'an sasa. Patah balik khulafa, patah balik dan balik atah khilafi lihdi dabi atah bertentangan bongkok bahagian belakang. Dobik dulunya. Dulu bongkok lah tu. Maksudnya patah balik dekat lah bongkok. Iqa'an sasa.
Ha, bolehlah cari makna tepat dekat kamus tu. Ha, ini salah satu makna saja. Okay. Wahua. Dan apa dia iqa'an sasa? Wahua. Dan bermula dia. Dia iqa'an sasa itu khabar. Fi'lun ialah fi'l. Sifat bagi fi'l. Madin yang telah lepas. Ala aika'ilun adalah ia. Ia fi'l madin. Adalah ia. Ala wazni if'al lala. Atas wazan if'al lala. Habis titik. Yaq'an sisu. If'al lala. Yaf'al lilu. Yaq'an sisu. Bermula yaq'an sisu itu khabar. Wudari'u. Wudari'nyo. Nyo albabir rabi'i. Ala ay hala kauni mudari'ihi. Hal keadaan mudari'nya itu. Kainan adalah ia. Ala wazni yaf'al lilu. Yaf'al lilu. Yaq'an sisu. Yaf'al lilu. Yaq'an sasa. Yaq'an sisu. If'alala yaf'alilu iq'an sasa yaq'azisu. Ini atas wazan yaf'alilu. Iq'i sasan. Ini masuk mushtaq dia. Iq'i sasan. Bermula lafaz iq'i sasan itu khabar masdaruhu. Masdaru babir rabi'i. Masdar bab yang keempat. Ala wazdi fi'lalan. Atas wazan if'ilalan. Iq'i sasan. Bukan i. Bukan i. I. Iq'id sasan. Tambah hazal wasal, tambah nun, ulang sin. Wa yusamma hadha ay hadhal babu. Dan dipernamakan akan ini. Ini mana? Musyar ilah dia. Al-babu. Yang akan ini bab. Akan. Hadha tu. Na'i fa'i. Hadha baba tu. Maf'ul bih yusamma. Akan bab alif illali. Akan bab alif illal namanya. Oh. Di al-babul khamisu. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Cumanya umat lagi eh. Kita akan baca syarah Kailani ni setiap pagi. Setiap pagi kecuali Sabtu Ahad lah. Sabtu Ahad dah. Kecuali Jumaat Sabtu. Belah malam hari hari Khamis, Jumaat Ahad kita baca Mukhtasar Jidam lah malam. Mukhtasar Jidam kita baca sejam lah. Hari ni 30 minit. InsyaAllah Kailani setiap pagi 30 minit. Mukhtasar Jidam baca Khamis Jumaat Ahad selama sejam paisyok. Cepat habis. Hari itulah. Start pada esok ni lah. Jadi esok ni, pagi ni semua syarah Kailani. Hari Khamis, Jumaat Ahad sahaja. Mukhtasar jiddan belah malam. Baishok. Wallahu ta'ala alam. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.